واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Hari ini kita sambung pembacaan kita daripada kitab Ihya Ulumuddin. Kita berada dalam tajuk dalam Kitabul Ilmi, dan tajuk kita pada ini iaitu Kepribadian Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Imam Al-Ghazali rahimahullah, beliau ingin menunjukkan kepada kita kepribadian ulama akhirat. Ada lima sifat mereka, dan dia cuba untuk menunjukkan kepribadian ini pada imam-imam mazhab, iaitu Imam Syafi'i, Imam Malik, dan Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah, dan seorang tokoh lagi iaitu Sufyan Ats-Tsauri. Di mana dalam pembacaan kita sebelum ini, kita dapat melihat Imam Al-Ghazali menegaskan bahawa imam-imam mazhab ini, walaupun rata-rata kita mengenali mereka hanya sebagai tokoh fiqh, mujtahid, tapi sebenarnya fiqh itu hanyalah satu cabang kecil saja daripada perhatian ataupun fokus imam-imam mazhab ini. Di mana kalau kita lihat kata Imam Ghazali, pada diri mereka ini ada lima sifat. Yang pertama, mereka adalah abid, orang yang kuat beribadah kepada Allah. Yang keduanya, mereka bersifat zahid, zuhud, orang yang tidak terpengaruh oleh dunia. Yang ketiganya, mereka adalah alim dengan ilmu akhirat. Alim dengan semua ilmu akhirat, bukan ilmu fiqh saja. Yang keempat, mereka memahami akan kepentingan umat di dunia ini, khususnya pada zaman mereka. Dan yang kelima, mereka menghendaki dengan ilmu fiqh mereka wajah Allah Ta'ala, keridaan Allah Ta'ala, bukan semata-mata untuk membahaskan masalah-masalah ataupun untuk menegakkan diri benar, pandangan mazhab dan sebagainya. Dan dia mulai dengan menceritakan berkenaan dengan Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Dalam bacaan kita sebelum ini, kita dah baca permulaan apa yang dihurai oleh Imam Al-Ghazali tentang Imam Syafi'i, di mana beliau menyebutkan tentang abid. Imam Syafi'i ini dimulakan dengan sifat abidnya. Bagaimana Imam Syafi'i ini benar-benar seorang ahli ibadat. Di mana Imam Ghazali menceritakan sebelum ini, Imam Syafi'i dia membahagikan masanya, malamnya kepada tiga. 1/3 untuk ilmu, 1/3 untuk ibadat, dan 1/3 untuk tidur. Dan kemudian murid pada Imam Syafi'i iaitu Ar-Rabi'. Al-Rabi' menceritakan Imam Syafi'i banyak baca Quran. Dalam bulan Ramadan saja dia mengkhatamkan Quran sebanyak 60 kali. Dan ada ketikanya, sebagai menceritakan oleh Imam Al-Hasan Al-Qarabisi, Imam Syafi'i ada ketikanya dia semayang malam dengan tadabbur. Maka pada ketika itu dia salat 1/3 malam dengan mengulang-ulang ayat sebanyak 50 ayat saja untuk tujuan tadabbur Al-Quran. Dan kemudian Imam Syafi'i juga pernah menceritakan bahawa dia tidak pernah kenyang selama 16 tahun. Kerana kekenyangan itu, kata dia, memberatkan tubuh, menyebabkan hati menjadi kesat ataupun keras, dan menghilangkan cerdik, menarik tidur, mengundang tidur, dan melemahkan orang yang kenyang itu daripada ibadat. Maka ini kita sambung di sinilah hari ini, muka surat 109. Kita sambungan kita di sini insya-Allah. Maka lihatlah, kata Imam Al-Ghazali, kepada hikmahnya pada menyebutkan bahaya-bahaya kekenyangan.
Ini tidak ada dalam fiqh. Dia ada dalam ilmu dia panggil, tidak dihuraikan oleh ilmu fiqh. Tapi Imam Syafi'i menyebutkan tentang bahaya kenyang. Kemudian mengenai kesungguhannya beribadah, kerana ia meninggalkan kekenyangan itu kerana ibadat, bukan kerana tak sedap. Kita ni, kalau kita kurang makan pun kerana tak sedap. Tapi Imam Syafi'i dia sayang ibadat. Kerana kalau kenyang, kata dia nanti akan letih, akan tidak ada semangat untuk beribadah. Dan pundak ibadah itu ialah menyedikitkan makan. Dan sedikitkan makan. Tengok apa dalam bahasa Arabnya. Wa ra'sul ta'abud. Ra'sul ta'abud taqlilul ta'am. Ra'su makna dia panggil pokok ataupun punca. Asal makna ra'su itu kepala. Kepala ta'abud, ubudiyah. Kalau kita nak beribadat, ta'abud makna ta'abud, iaitu kita nak menjadi abid. Proses untuk menjadi abid, pokoknya adalah menyedikitkan makan. Di sini dia sebut berpundak beribadat itu ialah menyedikitkan makan. Jadi kalau seorang itu benar-benar nak jadi abid, seorang yang bersungguh-sungguh beribadat kepada Allah, dia kena makan dalam keadaan sederhana. Berkata Imam Asy-Syafi'i lagi, tidak pernah aku bersumpah dengan nama Allah, baik dalam hal yang benar apatah lagi bohong. Lihatlah betapa hormat dan tunduknya kepada Allah Ta'ala, dan dibuktikan oleh demikian atas pengetahuannya dan kebesaran Allah. Jadi bagi Imam Syafi'i ini, masalah dunia ini terlalu kerdil untuk bersumpah dengan nama Allah. Nama Allah ini, kerana manusia ini dia bersumpah untuk dipanggil apa, menegaskan sesuatu bagi urusan dunia. Sebagai contohnya macam orang Arab, ataupun kadang-kadang orang bersumpah supaya orang yakin dengan barang perniagaan dia. Dia kata, wallahi, demi Allah, barang saya ni adalah original. Jadi Imam Syafi'i kata, aku tak akan bersumpah dengan nama Allah sama ada aku di pihak yang benar ataupun di pihak yang bohong. Kalau bohong lagi-lagilah. Hatta kalau aku benar sekalipun, aku tidak akan bersumpah untuk menegaskan kebenaran bagi pihak aku. Jadi sebab itu Rasulullah SAW sendiri, dia bersumpah tapi untuk menegaskan kebenaran agama. Jadi memang layaklah nama Allah itu untuk menegaskan kebenaran agama. Kerana agama itu sesuatu yang sangat bernilai. Tapi ada pun bersumpah kerana nak bagi laku barang, dan bersumpah untuk orang percaya dekat kita. Jadi terlalu kerdil untuk kita menggunakan nama Allah yang agung itu. Jadi sebab itu kata Imam Ghazali, faktor yang menyebabkan Imam Syafi'i berkata dia tak akan bersumpah dengan nama Allah itu kerana bagi dia nama Allah Ta'ala itu sangat besar. Jadi menunjukkan bahawasanya Imam Syafi'i rahimahullah seorang yang menguasai ilmu akidah dan menguasai ilmu dipanggil ilmu kebesaran Allah Ta'ala, bukan fiqh saja. Ditanyakan Imam Syafi'i tentang suatu masalah, maka dia diam. Ketika ditanyakan lagi, mengapa Tuhan tidak menjawab? Kiranya Allah merahmati Tuhan. Maka beliau menjawab, aku berfikir sehingga aku mengetahui mana yang lebih baik, pada diamku atau jawabku. Jadi dia tak terus jawab. Dia fikir dulu, perlu jawab atau tidak soalan itu. Adakah jawapan yang diberikan itu terbit daripada keikhlasan ataupun hanya sekadar ingin menunjuk kepandaian dan sebagainya. Begitulah lebih kurang. Imam Syafi'i kata, aku fikir sehingga aku mengetahui mana memastikan. Dan aku memastikan mana yang lebih baik, pada diamku ataupun jawabku. Lihatlah, kata Imam Ghazali, betapa diawasinya lidahnya, sedang
sedangkan lidah itu adalah anggota badan yang paling berkuasa bagi ulama fikih dan paling payah mengekang dan menundukkannya. Jadi kepetihan menjawab soalan yang menghuraikan kaedah-kaedah fiqh itu memang menjadi kelebihan ulama fiqh lah. Makna menjadi faktor kalau seseorang itu dia nak masyhur, dia begitulah, maknanya dia kena pandai menjawab, kebolehan menjawab dan sebagainya. Tapi Imam Syafi'i rahimahullah, dia tidak, itu bukan keutamaan bagi dia. Keutamaan bagi dia itu adalah perlu ataupun tidak. Yang utama itu adalah menjaga lidah. Mana bercakap tidak lebih daripada keperluan lillahi ta'ala. Dengan itu jelaslah bahawa ia tidak berkata atau diam kecuali untuk memperoleh keutamaan dan juga pahala. Memperolehi keutamaan itu adalah fadlu. Makna keutamaan di sisi Allah. Keutamaan di sisi Allah Ta'ala. Dan juga pahala. Jadi ulama-ulama dulu, dia tidak nak buat itu sesuatu kalau sekadar harus saja. Ataupun boleh saja. Ataupun kita kata tak ada apa. Maknanya tak berdosa. Tidak. Dia nak benda yang paling utama. Dia nak yang paling utama. Mana paling utama bercakap ataupun senyap. Dan juga pahala dia nak. Ini menepati minda dia panggil. Minda kita ini sentiasa berusaha untuk melakukan yang paling utama, yang terbaik, keutamaan. Tidak berpada, tidak berpuas hati dengan sekadar buat saja. Sekadar ada saja tu. Sekadar, atau kalau benda yang haram pula, mana tidak haram saja. Padahal bukan utama. Khilaful awla. Ini menepati apa yang Allah Ta'ala sebut di awal surah Al-Mulk. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dia, yakni Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Tuhan yang menjadikan kehidupan manusia ini berlegar di antara kematian dan juga kehidupan. Kita ni dulu tidak ada, ibarat mati, kemudian hidup oleh Allah, kemudian dimatikan oleh Allah, kemudian hidupkan semula. Kenapa? Karena kata Allah, liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Karena dia ingin menguji kamu. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, untuk dia menguji kamu. Ayyukum ahsanu amala, siapakah di kalangan kamu ahsan, ini isim tafdhil, yang terbaik. Yang terbaik amalan dia. Jadi Allah Ta'ala nak daripada kita ni yang terbaik, yang boleh kita yang boleh kita berikan dalam hidup kita ini. Jadi sebab itu Imam Syafi'i, dia dengan jelaslah bahawa kata Imam Ghazali, bahawa Imam Syafi'i tidak berkata atau diam kecuali untuk memperoleh keutamaan, apa yang paling utama di sisi Allah. Sama ada bercakap ataupun tidak bercakap, termasuk dalam menjawab soalan yang dikemukakan, dan juga beri pahala. Berkata Ahmad bin Yahya bin Al-Wazir, pada suatu hari keluarlah Imam Syafi'i pergi ke pasar lampu. Lalu kami ikuti dia dari belakang. Pasar yang menjual lampu-lampu lah. Terjemahan pada Al-Qanadil. Al-Qindil. Al-Qindil ni adalah dipanggil lampu yang diletakkan dalam sarang. Dan sarang kaca. Lalu digantung. Lalu kami ikuti dia dari belakang. Tiba-tiba ada orang yang memperbodohkan seorang ahli ilmu. Mana ketika di pasar Qindil itu, kami mendengar ada seorang dia sedang menghina seorang tokoh ilmu yang lain, bukan Imam Syafi'i. Sedang menghina. Mana mengumpat kata kawan tu begini-begini sebagai seorang tokoh ilmu yang lain. Maka Imam Syafi'i menoleh pada kami, anak-anak muridnya. Saya berkata, bersihkanlah pendengaranmu dari mendengar kata-kata keji seperti kamu bersihkan lidahmu dari mengucapkannya. Mana jangan dengar apa dia kata. Jangan layan apa dia kata. Kalau kita seronok lah. Terutama sekarang ni musim-musim pilihan raya ni, seronok mengkritik orang lain. Tapi Imam Syafi'i kata,
Tahan telinga kamu. Jangan dengar apa yang dia kata itu. Kalau kita tengok persaingan di antara ulama, Imam Syafi'i ni, kalau dia ni orang yang tidak jaga hati, dia akan kata kepada anak murid dia, tengok, aku kan dah kata dah, dia tu bukan alim mana pun. Tengok, orang lain pun kata yang sama. Tidak. Bahkan dia mengajar pula anak-anak murid dia, jangan dengar. Bersihkan pendengaran kamu dari mendengar kata-kata keji, seperti kamu mendengar lidahmu dari mengucapkannya. Sesungguhnya si pendengar adalah sekutu dari yang berkata-kata. Jadi kalau kamu layan ucapan dia, kamu dengan dia sama. Kamu dengan dia akan jadi sama. Dia bercakap yang keji, kamu pula mendengar yang keji. Katanya maksud orang yang lemah fikiran. Ini terjemahan kepada as-safih, orang yang bodoh. Orang yang bodoh, yang lemah fikiran, dia melihat kepada barang yang sangat buruk di dalam wadahnya. Jadi orang yang bodoh, dia tengok dalam bekas dia tu ada benda-benda yang tak elok, benda buruk. Maka ini lalu ia berusaha menuangkannya ke dalam wadahmu. Tapi orang cerdik, dia tengok barang yang berkualiti dalam bekas dia, kemudian dia akan beri yang berkualiti kepada orang lain, dia akan kongsikan. Itu orang cerdik. Tapi orang bodoh, dia cuba nak kongsikan benda buruk yang ada pada dia. Dalam bekas dia itu ada benda buruk, ada barang yang tak berkualiti, kemudian dia nak bagi kat kita sama. Barang yang tak berkualiti itu. Itu orang bodoh. Maka ia berusaha menuangkannya dalam wadah kamu. Kalau ditolak perkataan orang yang lemah fikirannya itu, mana kalau kamu menolak, tidak mau menerima, dipanggil perkataan orang yang lemah fikiran, orang yang bodoh itu, maka akan bahagialah yang menolaknya. Mana kamu akan bahagia. Sebagaimana akan celakalah yang mengatakannya. Tapi kalau kamu terima, mana kamu akan menerima nasib yang samalah. Jadi kita pun begitu juga dalam hidup kita ni. Orang yang suka bersembang pasal keburukan orang lain ni, dia ada barang buruk, kemudian dia nak kongsi dengan kita. Lalu kita terima sama, makna kita ni tak cerdik macam dia lah. Kalau kita ni hanya menerima yang baik-baik saja, makna kita orang cerdik. Dan orang yang membagi kat kita tu orang cerdik sebab dia pilih yang baik saja. Nak berkongsi dengan orang lain supaya pahala dia itu akan dipanjang-panjangkan. Tapi orang yang cari benda buruk, makna dia pilih benda dosa dia untuk dipanjang-panjangkan orang lain. Jadi dia tak cerdik, dia bodoh. Kita pun sambut kebodohan dia, maka kita pun jadi bodoh sama dengan dia lah. Jadi dalamnya, betapa dalamnya ibarat yang Imam Syafi'i berikan pada kita itu. Jadi sebab itu bila nak kongsi yang baik-baik saja. Adapun yang tak baik itu jangan kongsikan. Berkata Imam Syafi'i rahimahullah, seorang filosof, terjemahan pada Hakim, seorang ahli hikmah, seorang filosof, menulis surat kepada seorang filosof yang lain. Di antara isi surat itu ialah, engkau telah mendapat ilmu, maka janganlah engkau kotorkan ilmumu itu dengan kegelapan dosa. Jadi ilmu ni cahaya, benda bersih. Jangan kotorkan pula ilmu itu dengan dosa. Nanti engkau akan tinggal dalam kegelapan. Pada hari di mana ahli ilmu bekerja dengan nur ilmunya. Ini asalnya macam tuan-tuan bahasa lain kena buat hasyiah ataupun kena pindah sikit. Kerana dalam bahasa Arabnya itu Imam Al-Ghazali bawa ungkapan tu, kata dia, qad utita ilman fala tadnas ilmaka bi zulmati dhunubi. Sesungguhnya engkau telah dikurniakan ilmu, maka jangan engkau mengotori ilmu kamu dengan kegelapan dosa-dosa. Fatabqa fi zulmati, nasihat engkau akan kekal dalam kegelapan. Yauma, pada hari, ahli ilmu yang lain, yas'a, mana bergerak. Yas'a mana bergerak, melintasi mahsyar. Asal itu dimaksudkan, walaupun tak sebut mahsyar sini. Dan bergerak melintasi mahsyar binur ilmihim, dengan cahaya ilmu mereka. Kamu patutnya dah ada ilmu, kamu akan patutnya mencari ahli ilmu lain.
maka akan bergerak dengan cahaya ilmu itu untuk melintasi mahsyar. Tapi oleh sebab kamu telah mengotori ilmu kamu dengan kekotoran dosa, menyebabkan ilmu tak bersinar, maka kamu tidak ada cahaya nanti di sana. Walaupun pada hakikatnya di dunia kamu ada cahaya. Ini merujuk, anda terjemahkan begitu sebab dalam Quran, dalam surah Al-Hadid, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dengan bahasa yang sama di sini. Mana-mana bahasa ibarat, iktibas. Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Pada hari, yakni hari di akhirat, tak kala manusia melintasi as-sirat, kamu akan melihat, kata Allah, orang beriman, laki dan perempuan, cahaya mereka itu dia panggil bergemelapan dan mendepani mereka. Itu ditafsirkan ulama ni. Gemelapan mendepani mereka, cahaya itu berada depan mereka, bain aidihim, di sebelah depan dan juga kanan mereka. Ya. Kemudian orang munafik pula dalam ayat berikutnya, Allah Ta'ala menceritakan ketika mereka sedang melintasi as-sirat, pada permulaan sirat, cahaya mereka itu ada. Tapi bila mereka berada di tengah as-sirat, cahaya mereka padam. Ya. Lalu mereka, bila cahaya mereka padam, mereka pun kata kepada orang beriman, maka berkata lilladzina amanu unzuruna naktabis min nurikum, tunggulah kami supaya kami dapat mengambil sedikit daripada cahaya kamu. Naktabis min nurikum. Ya. Apa ni, kata ulama dalam tafsir, naktabisa min nurikum ma yu'inuna ala ubur sirat. Bila cahaya mereka padam, mereka pun kata kepada orang beriman, tunggulah kami supaya kami dapat menumpang daripada cahaya kamu, supaya kami juga dapat melalui as-sirat. Jadi apa ni, begitulah nasihat Imam Syafi'i, atau nasihat filosof yang dinakalkan oleh Imam Syafi'i sebagaimana yang dicatat oleh Imam Al-Ghazali dalam kitabnya ini. Adapun zuhudnya, selesai dah Imam Syafi'i ini sebagai seorang yang mana seorang ahli abid, dan juga seorang yang sangat menjaga anggotanya daripada dosa. Dan ini semua bukan perhatian ilmu fiqh, dan perhatian ulama-ulama akhirat. Adapun zuhudnya, maka Imam Syafi'i berkata, Imam Syafi'i, barang siapa mendakwakan bahawa ia mengumpulkan, yakni ia dapat mengumpulkan antara cinta kepada dunia dan cinta kepada pencipta, ini kepada Allah, dalam hati nuraninya, maka dia berbohong. Maknanya Imam Syafi'i kata satu benda bohong kalau seorang itu kata dia boleh ada dua dalam hati dia. Cinta kepada Allah pun ya, cinta kepada dunia pun ya. Jadi Imam Syafi'i rahimahullah, dia ingin menegaskan kepada kita bahawa kalau dalam hati kita itu ada cinta dunia, maka akan lari cinta Allah. Kalau dalam hati kita itu ada cinta Allah, maka akan lari daripada hati cinta kepada dunia. Hanya ada satu saja. Boleh ada satu saja. Berkata Al-Humaydi, ini salah seorang murid Imam Syafi'i, dan pada yang sama Al-Humaydi ini adalah guru pada Imam Bukhari. Guru pada Imam Bukhari. Kalau tuan-tuan sekalian biasa baca sanad-sanad dalam Sahih Al-Bukhari, akan jumpalah Imam Al-Humaydi. Imam Al-Humaydi guru pada Imam Al-Bukhari, murid pada Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu pernah pergi ke Yaman bersama beberapa orang pembesar negeri. Lalu ia berangkat ke Mekah. Daripada Yaman berangkat ke Mekah dengan membawa wang 10,000 dirham. Di luar kota Mekah dibangunnya suatu tempat tinggal, satu kemah. Maka berdatanganlah manusia berkunjung kepadanya. Dia terus menetap di tempat itu sampai wang itu habis dibagi-bagikannya. Imam Syafi'i ini seorang yang rajin bersedekah, membantu fakir miskin.
Pada satu kali Imam Syafi'i rahimahullah keluar dari kamar mandi umum, lalu diberikannya wang yang banyak kepada penjaga kamar mandi itu. Pada satu kali tongkatnya jatuh dari tangannya, lalu tongkat itu diserahkan orang kepadanya. Maka untuk berterima kasih pada orang itu, Imam Syafi'i memberikan wang 50 dinar. Kemurahan hati Imam Syafi'i adalah lebih terkenal dari apa yang diceritakannya. Kemurahan hati Imam Syafi'i adalah lebih terkenal dari apa yang diceritakannya. Maka lebih dipanggil apa? Maknanya memang pemurah sungguhlah. Maknanya lebih hakikat dia sebagai seorang pemurah itu melebihi daripada sekadar apa yang diceritakan. Pangkal zuhud ialah kemurahan hati. Ya, pangkal zuhud. Nak jadi zuhud ni kena jadi pemurah pada masa yang sama. Kerana orang yang menyintai suatu benda akan memegangnya erat-erat. Tidak ingin berpisah daripadanya. Jadi kalau kita ni dalam hati kita ni tidak ada dunia, maknanya kita senang memberi harta pada orang lain. Kalau hati kita ini tebal dengan cinta dunia, memang kita akan jadi orang yang kedekut. Maka tidak mau berpisah. Kerana orang yang mencintai pangkal zuhud ialah kemurahan hati. Mana hati yang pemurah. Yang suka memberi, suka menolong orang lain. Kerana orang yang mencintai suatu benda akan memegangnya erat-erat. Jadi kalau dia cinta dunia, maka dia akan pegang dunia itu. Dia tak mau lepaskan dunia. Tidak ingin berpisah daripadanya. Maka tidak mau berpisah dari harta. Selain orang yang telah kecillah dunia pada pandangannya dan itulah arti zuhud. Ilmu zalimana. Zuhud iaitulah melihat dunia itu kecil. Melihat dunia itu kecil. Jadi tandanya apa? Tandanya adalah suka memberi dunia. Suka menginfakkan harta kepada orang lain. Betapa kuat zuhudnya dan sangat takutnya kepada Allah serta kesungguhan kemauannya dengan akhirat adalah dibuktikan oleh apa yang diceritakan, apa yang diriwayatkan bahawa sesungguhnya Sufyan ibn Uyainah, ini guru Imam Syafi'i, Sufyan ibn Uyainah ini guru Imam Syafi'i, meriwayatkan suatu hadis, mana menceritakan suatu hadis tentang sifat yang halus-halus. Ini terjemahan harfiah, terjemahan kepada ar-raqaiq. Dalam kitab hadis pun ada babu raqaiq. Di antara ilmu hadis yang dihimpunkan oleh para muhaddisin dalam Sahih Bukhari pun ada, Sahih tak silap Sahih Muslim pun ada, dalam kitab-kitab hadis lain pun ada, iaitu kitab raqaiq. Kitab raqaiq ini dia menyamai istilah tasawuf ataupun tazkiyah. Kitab tasawuf tapi dalam ilmu hadis. Raqaiq ini ialah kelembutan hati. Dipanggil ciri-ciri ataupun tanda-tanda hati yang lembut, hati yang cerah, hati yang terang. Itu raqaiq. Hati yang halus. Kerana hati yang lembut ini dapat ditembusi oleh cahaya Allah, ditembusi oleh hidayah Allah, dapat ditembusi oleh taufik daripada Allah Ta'ala. Lawan kepada raqaiq ini, ar-raqiq ini hati yang hati yang lembut ini adalah hati yang keras. Fawailun lil qasiyati qulubuhum an zikrillah. Fawailun, binasa'anlah kata Allah bagi orang-orang yang keras hatinya daripada mengingati Allah. Jadi perkataan raqiq. Perkataan raqiq, halus, lembut. Ya. Raqiqun. Perkataan raqiq yang halus, yang lembut, merujuk kepada hati. Raqaiq ataupun riqaq. Ruqaq ataupun ruqaq.
Jadi kata Imam Ghazali menceritakan bahawa Sufyan al-Thawri, Sufyan bin Uyainah meriwayatkan satu hadis tentang sifat yang halus-halus, sifat-sifat hati ataupun sifat-sifat yang membawa hati menjadi halus. Lalu pengsanlah Imam Syafi'i. Jadi ketika Sufyan bin Uyainah itu membaca hadis-hadis tentang sifat-sifat hati yang halus itu, Imam Syafi'i lalu jatuh pingsan. Maka orang menyatakan kepadanya, Imam Syafi'i telah wafat. Lalu Sufyan menjawab, jika benarlah ia telah wafat, maka telah wafatlah orang yang paling utama pada zamannya. Jadi dia diakui oleh guru dia sendiri sebagai orang yang utama pada zaman dia. Dan apa yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Muhammad al-Balawi dengan katanya, adalah aku dan Umar bin Nabatah duduk memperkatakan tentang orang abid dan orang zahid. Yang mana bersembang tentang orang-orang yang abid, ahli ibadat dan juga orang yang zuhud. Maka berkata Umar bin Nabatah berkata kepadaku, belum pernah aku melihat orang yang lebih warak dan pada yang sama lancar berbicara dari Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Ini nama sebenar Imam Syafi'i itu Muhammad bin Idris. Aku, Imam Syafi'i dan Al-Haris bin Lubad pergi ke Bukit Safa. Al-Haris adalah murid As-Salih Al-Marri. Ia memulai membaca Al-Quran. Adalah dia mempunyai suara yang merdu lalu membaca ayat ini. Hadza law yaumun la yantiqun wa la yu'danu lahum faya'tadhirun. Jadi siapa yang baca ni? Itu Al-Haris. Ini Al-Haris Al-Lubaid. Dia baca ayat ini. Jadi Umar menceritakan, aku, Imam Syafi'i dan juga Haris Al-Lubaid pergi ke Bukit Safa. Lalu Al-Haris ini adalah anak murid pada As-Salih Al-Murri. Dia memulai membaca Al-Quran, di mana dia memiliki suara yang merdu. Lalu membaca ayat ini, hadza yaumu la yantiqun wa la yu'danu lahum faya'tadhirun. Artinya, inilah hari kiamat ini, inilah hari yang mana di kala itu mereka tiada dapat bicara. Dan kepada mereka tiada diberikan keizinan untuk bicara sehingga mereka dapat memajukan keberatan di pembelian. Mana tidak diberi keizinan untuk berbicara untuk mempertahankan diri atau untuk dipanggil untuk mengajukan alasan-alasan kenapa tak beriman, kenapa kufur di dunia dulu. Maka mereka tak dapat nak bertutur pada ketika itu. Adapun di dunia ini, manusia ini dengan lidah ni dia akan pertahankan diri dia. Walaupun dia tahu bahawasanya dia bohong. Dia berbohong. Tapi di akhirat nanti, saksi itu Allah Ta'ala kuncikan lidah. Dan maka pada ketika itu manusia tak dapat berbicara lagi, akan menjadi saksi untuk dia, tubuh dia, bumi yang dia pijak, buku catatan dia. Bahkan Allah Ta'ala sendiri akan menjadi saksi. Maka kata Omar, aku melihat Imam Syafi'i berubah warna mukanya, berkerut kulit keningnya, badannya gemetar lalu jatuh tersungkur. Dan ketika ia sedar kembali, maka ia berkata, aku berlindung dengan engkau ya Allah dari tempat berdirinya orang-orang duduk dusta dan penyelewengan orang-orang lengah di akhirat nanti. Aku berlindung dengan engkau ya Allah dari kedudukan, diterjemah tempat berdiri. Dalam bahasa Arabnya, min maqamil kadhibin, dari kedudukan. Maknanya, ya Allah, janganlah engkau letakkan aku bersama dengan orang-orang yang berdusta dan juga orang-orang yang menyeleweng di akhirat nanti. Ya Allah, kepadamu jua tunduk hati orang-orang arifin, yakni orang-orang yang mengenal Allah, dan membongkok merendahkan diri orang-orang yang rindu kepada engkau.
Ya Allah, wahai Tuhanku, anugerahilah kepadaku limpah kurniamu. Muliakanlah aku dengan lindunganmu. Maafkanlah keteledoranku. Dalam bahasa Arab yang taksiri. Taksiri ini makna kelalaianku. Maafkanlah, Ya Allah, kelalaianku dengan kemurahanmu. Ini doa Imam Syafi'i. Bagaimana yang dicatat oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab. A'udzubika. Allah a'udzubika. Allahumma a'udzubika min maqamil kadhibina wa i'radil ghafilin. Allahumma laka khada'at qulubul arifin wa dallat laka riqabul mushtaqin. Ilahi habli judaka wa jallilni bisitrika wa'fu an taqsiri bikarami wajhika. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada kedudukan bersama dengan golongan pendusta dan juga berpalingnya orang-orang yang lalai. Ya Allah, kepadamu tunduk segala hati-hati orang yang mengenalimu dan menghina kepadamu tengkok-tengkok orang yang merinduimu. Wahai Tuhanku, kurniakanlah kepadaku kepemurahanmu. Wa jallilni bisitrik. Ya, makna berilah kemuliaan kepadaku dengan lindungan darimu. Maafkanlah kelalaianku dengan kemuliaan zatmu. Bikaram wajhik. Ya, itu dipanggil. Abdullah bin Muhammad Al-Balawi menerangkan. Kemudian ini Imam Syafi'i pergi dan kami pun pergi. Tak kala aku masuk Baghdad dan Asy-Syafi'i masuk di Iraq. Dan Syafi'i masih di Iraq. Maka aku duduk di tepi sungai mengambil wuduk untuk salat. Tiba-tiba lewat di sampingku, makna melintasi. Di sampingku seorang lelaki seraya berkata kepadaku, wahai saudara, berwuduklah dengan baik, nescaya Allah memberikan kebaikan kepadamu di dunia dan di akhirat. Lalu aku menoleh, maka tiba-tiba aku dengan orang yang diikuti, tiba-tiba aku melihat, aku merhati seorang yang diikuti oleh orang ramai. Maka bergaslah aku berwuduk dan mengikutinya di belakang, makna turut mengikuti orang itu. Maka ia memandang kepadaku seraya bertanya, apakah bagimu keperluan? Jadi bila dia turut mengikuti orang itu, di mana orang ramai pun ikut sama, dan orang itu berkata kepadaku, apakah kamu ada keperluan, ada hajat? Maknanya kamu ikut aku ni ada keperluan kah? Ada, jawabku. Jawab Abdullah bin Muhammad Al-Balawi yang menceritakan kisah ini. Dia kata, ya ada, aku ada hajat kepadamu. Ajarilah aku sedikit dari pengetahuan yang dianugerahi Allah kepadamu. Maka ia menjawab, ketahuilah, orang yang membenarkan Allah nescaya terlepas dari bahaya. Dan orang yang yakin kepada Allah akan terlepas daripada bahaya, kerugian dan sebagainya. Orang yang sayang kepada agamanya nescaya selamat dari kehinaan. Mana keselamatan itu berada kepada yakin pada Allah. Selamat dari kehinaan itu berada pada sayang kepada agama. Orang yang zuhud pada dunia nescaya tetaplah dua matanya memandang pahala dari Allah pada hari esok ini, hari akhirat. Dan orang yang zuhud itu, dia sentiasa memandang kepada pahala Allah di akhirat. Kemudian apakah aku tambahkan lagi? Jadi orang itu kata dekat dia, nak aku tambahkan lagi kah? Jawab dia, ya. Jawab. Lalu ia menyambung lagi. Orang yang ada padanya 3 perkara, maka sempurnalah imannya. Orang yang menegakkan al-ma'ruf terhadap orang lain dan terhadap dirinya sendiri.
mana dia sentiasa mengajak orang lain pada ma'ruf dan juga mengajak dirinya pada ma'ruf. Yang pertama, orang yang menjalankan nahi mungkar terhadap orang lain dan terhadap dirinya sendiri. Mana orang yang mencegah orang lain daripada kemungkaran, juga mencegah dirinya daripada kemungkaran. Dan yang ketiga, orang yang menjaga batas-batas yang ditentukan Allah. Kemudian dia tanya lagi, apakah aku tambahkan lagi? Ya, jawabku. Ya, maka ia menyambung lagi. Hendaklah kamu zuhud di dunia dan gemar ke akhirat. Dan benarkanlah akan Allah Ta'ala dalam segala pekerjaanmu. Ya, mana yakinilah kepada Allah. Dan sentiasa membenarkan Allah. Ya, benar dengan makna yakin. Yakin kepada Allah dalam segala pekerjaanmu. Nescaya engkau terlepas, ya, beserta orang-orang terlepas dari segala mara bahaya. Nescaya engkau akan terlepas dari segala mara bahaya bersama dengan orang-orang yang dilepaskan Allah dari mara bahaya. Kemudian ia pergi. Lalu aku tanyakan kepada orang ramai lah, siapakah orang itu? Makna orang yang kita mengikutinya tadi dan juga yang melayaniku dengan melayani pertanyaanku tadi. Maka menjawab orang ramai, itulah Imam Syafi'i rahimahullah. Lihatlah, kata Imam Ghazali, Imam Syafi'i jatuh tersungkur. Kemudian perhatikanlah kepada pengajarannya. Imam Syafi'i jatuh tersungkur apabila mendengar ayat-ayat Allah, hadis-hadis Nabi, kerana takutnya dia penghayatan yang sungguh-sungguh dalam hatinya terhadap Al-Quran dan juga hadis Nabi. Kemudian perhatikan kepada pengajaran dia sampaikan tadi. Betapa membuktikan yang demikian itu kepada kezuhudan dan sangat ketakutannya kepada Allah Ta'ala. Ketakutan dan zuhud ini tidak datang selain kerana mengenal Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana firman Allah, innama yakhshallaha min ibadil ulama, sesungguhnya yang takut kepada Allah dari hamba-hambanya ialah para ulama. Maka Imam Syafi'i radhiyallahu anhu tidaklah memperoleh ketakutan dan kezuhudan itu dari ilmu kitab berjual beli dan sewa menyewa dan lain-lain kitab fiqh, tetapi diperolehnya dari ilmu akhirat yang bersumber dari Al-Quran dan hadis. Kerana hukum dari orang-orang terdahulu dan terkemudian dan tersimpan dalam keduanya dari Al-Quran, dan ini Al-Quran dan juga Al-Hadis. Jadi di situlah kita berhenti. Jadi kata Imam Ghazali, kalau Imam Syafi'i hanya bergelumang dengan fiqh saja, dia tak akan menemui al-khawf, perasaan takut tadi, kezuhudan tadi tidak ada dalam kitab fiqh. Dan kitab fiqh hanya menceritakan berjual beli, sewa menyewa dan sebagainya. Tidak ada yang menceritakan tentang sifat-sifat hati tadi. Jadi menunjukkan bila Imam Syafi'i begitu sifat dia takut pada Allah sehingga rebah apabila takutkan mengenangkan hari akhirat. Apabila dia boleh memberi nasihat-nasihat berguna tadi tentang akhirat, tentang penghayatan batin tadi ini, menunjukkan bahawasanya Imam Syafi'i bukan saja menguasai ilmu fiqh, tapi juga menguasai ilmu akhirat. Ataupun kita sebut dengan ilmu ar-raqaiq, ilmu tazkiyah ataupun ilmu tasawuf. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, kita balik pembacaan kitab Ihya Ulumuddin kita ni pada waktu pagi insyaAllah. Bagi tuan-tuan yang ada kesempatan boleh ikuti secara live. Bagi tuan-tuan yang tak ada kesempatan, ikuti melalui rakaman insyaAllah. Mana hari yang tidak ada, kita akan maklumkan insyaAllah. Hari yang akan berjalan macam biasalah. Dan admin pun mungkin boleh standby lah insyaAllah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.